Orang yang derhaka kepada Allah Orang yang buat maksiat kepada Allah Orang yang tak ikut peraturan Allah Hatinya jahat Walau dia mengaku hatinya baik Neh, Haa nah. Kak bila kak nak pakai tudung Kak umur 40 lebih no. Nah, apa kak tak pakai tudung Neh, Saya nasihat kak ni pasal saya kan jerang kak Kita kan hidup berjerang Nah Haa nah. Pakailah tudung Kak ni kata kena Kak walaupun tak boleh tudung Hati kak baik Faham tak? Nah, ada tak orang kata gitu? Ada Faham? ah Kena oleh dia kata betul lah Nah, ha, pakai tudung ni baik ha, Kak tak bersedia lagi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala haula wala quwwata illa billahil al aliyyil azim. Yang kita hormati Tuan Pengerusi seterusnya tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, ahli jawatan kuasa Surau Al-Uqwah, tuan-tuan guru para alim ulama, para ustaz, seterusnya seluruh muslimin muslimat hadirin hadirat. Yang sudi hadir pada malam ini ke rumah Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita panjatkan syukur ke hadratillah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia daripada Allah dapat sama-sama kita duduk di dalam majlis ilmu kita harapkan pertemuan kita mengundang rahmat dari sisi Allah Seterusnya Allah Ta'ala kurniakan kepada kita keampunan dan pahala berpanjangan Mudah-mudahan ianya bakal memberi keuntungan pada hari akhirat Apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di yawmal mahsyar nanti insyaAllah InsyaAllah kita sambung kembali kitab 40 hadis Penawar hati karangan Tuan Guru <coughs> Usna Ahmad Fahmi Zamzam Qala muallif rahimahullahu ta'ala <coughs> wa Nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin Katanya tuan pengarang rahimahullahu ta'ala Hadis yang ke-13 Tajuknya diusir dari syurga عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر فقال رجل إن الرجل يحب أن يكون يكون ثوبه حسنا ونعله حسناً قال ان الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس رواه مسلم ارتني بادي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبته tidak akan masuk ke dalam syurga seseorang yang ada di dalam hatinya sifat takabur yakni sifat kesombongan sekalipun hanya seberat debu lalu ada salah seorang di antara sahabat yang bertanya sesungguhnya ada seseorang yang suka bahawa pakaiannya itu baik dan kasutnya baik Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu indah Dan suka kepada keindahan Takabur itu menolak yang benar dan menghina orang lain Hadis riwayat daripada Imam Muslim Keterangan Hadis di atas menerangkan kepada kita bahawa sifat takabur sangatlah dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang takabur akan dimasukkan ke dalam api neraka walaupun sifat itu hanya sedikit sekali ada pada dirinya. Orang yang sombong bererti merebut sifat kebesaran Allah Subhanahu wa taala sebenarnya Allah Ta'ala sahaja yang layak untuk membesarkan diri dan sesiapa yang cuba merebut sifat ini daripadanya ia akan memusnahkan orang itu dan akan menjermuskannya ke dalam jurang api neraka kemudian kalau kita lihat kepada cerita antara Nabi Adam alaihissalam dengan Iblis Laknatullah baik Hadis yang seterusnya pada malam ini hadis yang ke-13. Satu lagi sifat yang kalau ada dalam hati kita akan jadi racun. Kena buang. Sebab tu kitab ini namanya kitab 40 hadis penawar bagi hati. Eh, dia menjadi obat atau penawar bagi hati-hati manusia yang sememangnya berpenyakit. Manusia mana hak ada menyakit dalam hati semua manusia. Nah, eh, melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah hati kita ada penyakit ni, oh, ada. Nah, eh, sikit dengan banyak saja. Kalau banyak dia menyebabkan seseorang itu berubah Daripada baik jadi jahat. Orang hak jahat dengan sebab hati dia jahat. Orang baik dengan sebab hati dia baik. Di dalaman menterjemahkan luaran. Nampak? Dia ada sangkut pau. Sebab itulah tak kena sangat ada cakap-cakap orang. Dia kata, nampak je saya ni minarak tapi hati saya baik. Nah, nah tak kena lah. Pasal apa? Dia berpunca daripada dalaman. Orang yang buat maksiat, orang yang buat dosa pada Allah, dia nak buat dosa tu mari daripada mana? Daripada hati. Ya? Nah, kita nak mari malam ni, nak mari surau, nak mari rumah Allah, nak duduk dalam majlis ilmu. Mari daripada mana hasrat tu? Niat tu? Cita-cita tu mari daripada mana? Daripada hati. Ya? Nak buat baik pun daripada hati. Nak buat jahat pun daripada hati juga. Neh, betul lah. tak? Kita mari malam ni rumah Allah taala ni. Dia mesti ada cita-cita tu. -cita Bukan kita mari, mari malam ni orang tahu ni. Nah, awak jumpa kita kat KLCC orang pun buat lagu ni. Tahu surah. Bukan kita. Nak, nah, memang kita ada cita-cita. Ada niat. Oh, malam ni ada kuliah ni. Surah aku. Nah, aku nak pergi ya. Ha, nah, mari kau mana tu? Ya? Kok hati ya? ke? Kekut kepala lutu. Tak. <laughs> ha, nah, jadi faham dah lah. Nah, buat baik berpunca daripada hati. Jahat pun berpunca daripada hati. Jadi orang yang tidak taat kepada Allah. Atau mudah-mudah cakap orang yang derhaka kepada Allah. Orang yang buat maksiat kepada Allah. Orang yang tak ikut peraturan Allah, hatinya jahat wala dia mengaku hatinya baik. Neh, ah. Nah. Kak bila kak nak pakai tudung kak umur 40 lebih dah, apa kak tak pakai tudung? Neh, saya nasihat kak ni pasal saya kan jirang kak, kita kan hidup berjiran. Nah, ah. Pakailah tudung. Kak ni kata guna, kak walaupun tak bertudung hati kak baik. Faham tak? Nah, ada dak orang kata gitu? Ada. Faham? Ha. ha. <coughs> Kena oleh dia kata betul lah. Nah, ha, pakai tudung ni baik. Ha, kak tak bersedia lagi. Tak bersedia lagi. Tak sampai seru lagi. Dan nak tunggu bila sampai seru? Nak tunggu bila bersedia? Seru ni lama dah. Ayat yang menyuruh kita memakai, memakai tudung menutup aurat. Ni lama dah ayat. Bukan baru turun kemarin dulu ayat. Nah, yudnina alaihinna min jalabibihinna al-ayah. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu perintahkan isteri-isterimu dan puteri-puteri. Puteri, -puteri. puteri ni maknanya anak-anak perempuanlah. Bukan puteri anak. Nah, mana anak anak puamu? Napa? Ha, nah, agar melabuhkan jilbab jilbab mereka. Mana pakai dudung? Nah, melepasi akan parah dada. Dah bila ayat ni? 1400 tahun lebih oh. Nah, pasal apa kita kata tak datang seru? Tak bersedia wajib pakai tudung wajib tutung aurat apabila seseorang itu balik haa ni eh? haa start balik wajib tutung aurat kita 40 lebih dah tak siapa seru lagi Nah, ha? umar berapa nak nak siapa seru umar berapa nak pakai tudung umar 140 ni ke umar berapa ni eh? haa jadi bila kita telah balik wajib dah lah kita pakai tudung pakai jilbab. Nah, ah, ha. nama tu ikut suka lah. Kau pandang mu nak pakai tudung Color apa, corak apa sekalipun. Nah, nama apa sekalipun. Tudung ariani ke, tudung bawah ke, tudung khisi ke, selar kuning ke kau anda nah. nah, asal pakai tudung sudah. Dan melepasi parah dada, memang melepasi parah dada. Kerana yang memakai tudung ini, adalah wanita-wanita perempuan-perempuan yang dada-dada mereka tak sama dengan dada laki-laki betul -laki, tak mana sama dada orang puang sama tak dengan dada tu imam ha lainlah dada tu imam lepek macam meja pipong je nak <laughs> dada orang puang dia lain neh ha dia ada naik turun situ nak ya nah. dia ada awas bonggol dia hadapan Nabi gitu. Jadi kena tutup bila anak-anak kita telah mencapai usianya balik. Tutup dah lah. Kena beli tudung lah. Jadi ingat atur ayah. Nah, tengok anak kita balik dah dia ni. Beli tudung lah. Cuma yang terbaik sebelum balik. Nah, kalau mak ayah cerdik, ingat lah. dia tengok anak dia. Dia ajar anak dia daripada kecil pakai tudung tu. Hamba pak tahun, lima tahun tu pakai tudung dah. Ha ni mak ayah bijak ni. Ha nah. Hari raya dia pakai tudung. Ha comel. Bagus ha. Padahal bukan wajib atas budak. Dah budak umur pak tahun mana wajib pakai tudung aurat. Nah, ha? lanjang pula tak ada hal. Tapi mak ayah dia bijak, dia pakai tudung. Nah, ha? cik tudung. Ha, ha dia panggil ajak ketika mana usianya masih kecil orang Melayu dulu-dulu orang tua dulu-dulu dia panggil melentur buluh. Neh, ha, ah, biarlah daripada rebungnya. Pasal rebunglah mudah, lembut. Nak wak sayur pun rebung buluh. Kalau buluh keras lah, ketung dah, besar dah, hormo 60 buluh. Orang dah wak sayur. Wak sayur gap bahan tanah tu kan makan. Betul tak? Ha ah, dia gitu. Jadi orang tua dulu-dulu bijak dia. Nah, ah, pepatah boleh pakai kau. Boleh jadi nasihat kepada kita. Ha? Ah. <tuh> jadi jangan guna ayat lah nak tuna perintah Allah, nak laksana perintah Allah. Neh, tak bersedia lagi lah, gitulah, bini lah. Neh, ah, ne, kan aku pakai tudung kan tak boleh saya try dah pakai tudung tak ada jawab Ada gak jenis bengong gitu. Neh, ah, kira nak jawab saja. Nah, nah, orang nak hidup kita ini dapat berkah. Dapat reda daripada Allah. Kalau dapat job, ne, eh, ya, ratus ribu tiap-tiap bulan, banyak sangat job masuk kanan, kiri, depan, belakang. Tapi dapat kemurkaan Allah. Kita nak dah. Boleh. Buat kaya tapi tu hang marah. Baik kita dah kaya tapi tu hang reda. Dah kaya tapi tu hang reda, kau kita nak. Ha, dia gitu. Ni nak cari kaya semata-mata, biar Tuhan marah pun. Ha, rambuh gitu. Tu orang bodoh dia panggil. Ha? ha. Jadi sifat satu lagi yang kita kena buang dalam hati kita, sifat takabur. Walaupun dia di sini, takabur. Ha. Sebutan yang betul, takabur. Eh? Ha. Yang ni kalau terjemah kot Melayu juga, sombong. Nabi kata dalam hadis riwayat daripada Imam Muslim. Hadis ini hadis sahih. Nah, kemah kemi dah Nabi kata. Nabi kata apa? Nabi kata, La yadkhulul jannah. Tidak akan masuk syurga. Man kana. Mana-mana orang. Tak ada kira siapa-siapa. Fi qalbihi. Dalam hatinya. Nah, mithqalu dharrah ada besar dharrah. Halu sangat-sangat min kibrin daripada sifat sombong. Maksud di sini orang yang sombong walau halu, sombong dia tak berat mana ada dalam 0.5 gram je dalam hati. Nah, tak akan masuk syurga. Siapa dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa Apa benda ni? Bagaimana pula dengan orang yang sombong bukan kata besar zarah? Nah, nah Besar gunung Kinabalu. Nah, ha. Nah, besar bukit Uhu. Nah, kesombongan yang ada di dalam hati lebih-lebih lagi lah dak masuk syurga. Dah kalau dak masuk syurga duduk dua ni. Neh, ha, nah, duduk sorgo ke pavilion. Faham tak? Ha, ada duduk patak dengan aku Neh dia dua tempat je hari akhirat kan gitu hang buat dua tempat ke. Fariqan <tolongan-"> fil janna <tolongan> wa fariqan fis sa'ir. Golongan-golongan bertakwa duduk dalam jannah, duduk dalam syurga. Golongan-golongan jahat, kafir, munafik, derhaka pada Allah duduk dalam neraka. Orang baik duduk alam syurga. Bertakwa duduk alam syurga. Banyak dosa, banyak maksiat. Duduk dalam neraka. Tu janji yang daripada Allah Ta'ala. Tuhan janji gitu dah. Neh, Tuhan ni Allah ni dia la tu khliful mi'a. Tidak sekali-kali memungkiri janji. Ni manifesto Allah Ta'ala. Neh, Ha, bukan manifesto manusia. Dah tau. <laughs> nah, ah ba cakap aje. Dah kita duduk tu orang tengok kita. Kita baik ke jahat? Nah, kita boleh tahu diri kita orang lain dak tahu. Orang lain boleh katalah kalau kita tengok oh, baik dia ni. Tapi kita tahu ah. Kita tak boleh pura-pura. Nah. nah, untuk kita hisap diri kita aku baik je Sudah semestinya kita Tak boleh. Betul tak kita jahat, kita banyak dosa dengan Allah kita tak ada amal, kita kurang pahala, kita banyak dosa, kita banyak maksiat kepada Allah. Lepas tu kita mari surah malam ni. Ha? Ha, kita datang surah malam ni sebab apa? Dosa kita banyak, kita jahil. Dah ada mari ni, orang aling tu. Nah, bapak ulama' ada mari. Dia ulama' ni dah wajib mari belajar agama pasal dia pandai jadi kita kena berbaik sangka yang tak datang surau, tak datang masjid, tak menuntut ilmu tu itulah bapa ulama, bapa tasawuf. Faham tak? Walaupun luar pendek. Nah. Ha, nah. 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 dia gitu. Dan nah, dia kata duduk-duduk orang kita kena husnul zau. Nah. Ha, nah. nah. bapa ulama gono, ustaz rambut merah gitu. Ulama tu. Nah. Ha. Nah. Kemudian sahabat bertanya, bila Nabi kata dia akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada sifat sombong wala besar azarah. Faqala rajulun. Ada seorang lelaki-lelaki di kalangan sahabat lalu bertanya ya Rasulullah, innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana. Ya Rasulullah, ada seorang lelaki-lelaki ini dia suka memakai pakaian yang molek, pakaian yang baik. Pakaian yang elok, pakaian yang mahal, pakaian yang bermutu tinggi. Kemudiannya, dia suka sangat, ya Rasulullah. Nah, ah, kasutnya ah, berkualiti, kasutnya elok, kasutnya cantik, kasutnya lawa. Lagu mana, ya Rasulullah? Sombong ke Gua ni orang gini Nabi kata, Inna Allah jamil, sesungguhnya Allah ta'ala ini jamilun, sangat-sangat cantik sangat-sangat indah, sangat-sangat elok yuhibbul jama' Dan suka kepada kecantikan, keelokan, kebersihan. Nah, ha, keelokan. Al-kibru batarul haq. Ha, baru Nabi Kabo maksud sombong ni apa? Al-kibru sombong ini batarul haq, menolak kebenaran. Waram tunas dan menghina pula akan manusia. Itu maksud sombong. Jadi faharlah kita sini lebih-lebih kurang. Sombong ini bukan bermaksud seseorang memakai baju atau seluar yang mahal atau berkualiti tinggi. Nah, dia tak ada kaitan dengan pakaian kereta mahal. Tak ada kaitan dengan kasut mahal. Tak ada kaitan. Nah, aa. Pasal sombong ni dalam. Dan kalau dia pakai baju mahal, dia pakai seluar mahal, dia pakai kasut mahal, dia pakai spek mata mahal, dia tak sombong pun, tapi dia mampu beli. Adakah itu sombong? Tak. Tak sombong. Tak masuk neraka. Eh? Nah. Ha, Nih. Semua original. Daripada ujung rambut sampai ujung kaki, semua original. Kasut original. Nah, seluar Levi's Original. Baju haircut original. Kan pasal malam baju haircut original ni. No, nah, 980 lah. Nah, ah, Tapi dia tak sambang. Adakah dia ah, tak menghina orang? Adakah itu termasuk orang yang tak kabur? Nah, bahkan hukumnya harus. Dan mampu. Nah, no, tak apa pakai. Cuma jangan hina orang. Bila pakai jubah mahal, pakai baju mahal, Hina orang pakai jubah murah. Hina orang pakai seluar murah. Hina orang pakai piyah murah. Ah ha, itu baru sombong. Nah, hina orang pakai kasut. Tak ada rakan, tak ada kasut gini ni. Pesih mana kasut gini lah ya? kau. Tak tahu pakai kasut mahal. Nah, dia hina kawan dia. Nah, pakai kasut tak mahal. Ah ni sambung ni bagi. Nah, ha, ah tapi kalau dia pakai kasut murah, dia pakai seluar murah, dia pakai baju murah tapi menyombongkan diri. Adakah dia ini orang yang takabur? Ya. Neh, kerana dia bersangkut pauh kunca kesombongan itu bukan dari pakaian tapi daripada hati manusia. Neh, ah nah, dia gitu. Allah benci orang yang sombong. Kerana sombong-sombong ni Allah Taala saja yang boleh kerana dia layak, kita tak layak Al-kibriya'u libasi, Tuhan kata Sesungguhnya, kesombongan itu adalah pakaian tu. Mana kata, sombong ni, Tuhan je layak Kita tak layak Bapa kita tak layak? Kerana kita memang tak layak Start daripada ujung rambut sampai ujung kaki Semua pinjaman daripada Allah Tiba-tiba barang pinjam kita nak tunjuk kau orang. Jadi tak munang sabar. Ha? Nah, kalau kita nak tunjuk kau orang, kita nak buat eh, kita nak apa, apa benda ni. Nah, ha. Nah, nak buat action, biar benda tu hak mit, milik kita mutlak. Ha, nah, baru munang sabar. Ada tak milik kita mutlak? Tau. Jadi kita ambil seje contoh, memang milik kita mutlak. Tahu. Tahu. Semua Tuhan beri belaka. Rambut Tuhan beri, mata Tuhan beri, naga Tuhan beri, nyawa Tuhan beri, telaga apa benda ni, kaki tangan Tuhan beri. Semua hak Tuhan belaka. Muda kita Tuhan beri, Tuhan beri belaka. Sihat kita Allah Ta'ala beri. Kalau sihat milik kita, tidak ada orang yang sakit. Kalau muda milik kita, tidak ada orang yang tua. Kalau hidup ini milik kita, tidak ada orang yang mati. Betul lah. tak? Semua milik Allah. Nah. Ha, dan Tuhan kata tua, sampai masa akan tua. Tak cakap guna produk. Tak cakap nak cocok. Nah, memang akan tua. Tak sana nak Ha? Nah. Mereka nak puluh, tujuh puluh, lima puluh tua. Nah, ha, ha, memakan apa benda pun Boleh makan, boleh ikhtiar Tapi itulah umur Umur dia panggil jasad kita Ke arah ketuaan Walaupun muka dia di Wak di nu, wak di Nih, ha, wak pembodohan, Memang tak Memang akan nampak licin, nampak muda Tapi tekak je ha, Tekak ha, Macam anak lembu tekak Betul tak? Eh tak boleh nak uh, tipu Itulah barang dunia Haa ha, Tapi pelik ni Akhir zaman tak Orang lebih Mementingkan keterampilan Haa tak? Nak muka comel Nak muka putih Neh, Tapi Dalam man Tak ada ha. Itu tak boleh berubah itu Itu tak telang apa benda ni Neh, Haa Penawar dia nak kira kulit dia putih. Hati tang beletung macam air pun tak ada Nah, eh, ha, ni kesilapan umat akhir zaman. Ha, tak? jadi jangan kita bersifat dengan sifat kesombongan. Ini dibenci oleh syarak, dibenci oleh Allah. Nabi kata dalam sebuah hadis, "Bisal abdu abdun" Sejahat-jahat hamba Yakhtilud dina bisyubha Menipu daya agama Dengan yang subha Lagu mana pula Sejahat-jahat hamba Tipu daya dengan Tipu daya agama dengan subha Yakni katanya Apa benda ni ulama-ulama Seseorang yang melakukan Kerja-kerja agama ini Melakukan yang subha Contoh ada dalam kitab Bahru Mazi, Syekh Idris Marbawi rahimahullahu taala wa contoh. Dia kata seseorang yang tipu daya agama dengan subhat ni begini Iaitu lah bila dia semayang dia pun mari tiga kepak tiga kepak tiga kepak rakaat. Ah. Lalu dia ambil empat rakaat. Ah. Maka dia telah menipu daya agama dengan subah. Nah, ini ramai terjadi di kalangan kita. Tengah-tengah semayang, jadi dia ingat waktu ke aktora. Ini benda biasa, tak usah pelik kan? Nah, ah, nak asal kita manusia, kita bukan malaikat. Betul tak? Kita manusia biasa. Batu tu Imam Mekah dia, dia ingat. Ada. Batu tu Imam Mekah dia ingat kot. Dato' Imam Mekah manusia. Ibu bukan malaikat pun dah. Betul tak? dia gitu. Tak pelik. Eh? Nih, ha? Ni. Ha, tu Imam Mekah tu. Dia ingat ayat Quran dia. Ada kau. Faham? Ha. Dan kalau tu Imam surah kita dia ingat ayat. Oh biasa tu. Dia ingat ayat sejadah. Baca sama. Dah tiap-tiap hari Jumaat dia. Hari buah dia ingat. Ada kau. ah, ha, Dah semaruh kerja. Ni hari hak dia, dia ingat suruh sejadah Allahu Rabbi jadi sekat ada ke dia ingat Nah ha ah. Kalau dia ingat lepas sujud dah dak apa sebelum sujud diingat ingat Ha nah dak nah. ah. apa biarlah nak buat lagu mana Ni ada gak makmum yang marah oh tak imam benda pada dia ingat Biasa tu Nah ha lagi marah ke ah. timang Siapa bagi tu makan roti jana dak bayar ke timang Nah, kita ingat suara cakap tu punya pasal. Apa ya menandang bunyi makmum. Biasa tu. Jadi bila kita dia ingat pak ke tiga, tiga ke pak, tiga ke pak, maka jawab ulama-ulama hendaklah kita ambil yang sikit. Ambil tiga. Nah, ah, kalau kita semayang Zuhur, semayang Asar, semayang Isyak, semayang yang empat rakaat, jadi kita waswas. Jadi syok. Tiga ke pak, eh, tiga ke pak. Ambil tiga. Jadi bila ambil tiga kita tambah satu rakaat. Bila tambah satu rakaat yakin lagi? Yakinlah. Ha yakin kita nak al yaqin ya yuzadu bisyak. Neh. Ha dan yakin barang syak dalih lawan. Rasa yakin ini lebih kuat. Ha. jangan ambil pak. Kalau semayang subuh, eh, aku apa rakaat ni ingat. Se kedua, se kedua, ambil se. Mudah, ya? Kalau semayang maghrib, tiga ke dua, tiga ke dua, ambil dua. Jadi, bila ambil dua, tambah satu. Faham? Haa. Selesai masalah. Nah, Haa. Ha. Tiba-tiba, kita pun beri salam. Siap berakudah semayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari seorang makmu minta maaf ah, abang. Eh, ah, abang kena tambah segi raka'ah. Nah, umpamanya. Nah, kita lagu mana? Kita yakin ya? Eh, kita yakin. Ya? Memang kita pak raka'at ada. Oh, mari di mana pula? Tegur-tegur aku tak? Saya tengok daripada belakang tadi abang semayang Zohor tiga tadi. Patut segi tambah. Kita yakin ya? Eh, kita memang yakin dah. Kalau yakin, tak salah tapi bila di mari tega abang-abang tadi tiga je surakat lagi kena tambah. Kita pun rasa, oh, aku rasa dah tak digitu. Tambah lagi. Neh. Ah, tambah satu lagi. Dengan syarat nak tambah satu rakaat ni hendaklah ada dua syarat. Yang pertama, tidak diselangi dengan tempoh yang sangat-sangat lama. Nampak? Haa, ah, orang okay, mari tegur kita. Baik, eh, apa asa rakan lagi tau? Tadi tiga baru. Kita pun... Eh, duduk mu. Haa, saya nampak adik. Mu nampak tadi. Haa, mu duduk mana? Aku nak belakang adik. Nampak mu tengok tiga rakan adik. Sungguh. Haa, oh, sungguh. Mau biar betul. Ha, jadi panjang dah percakapan tu. Jadi pak lah kena tambah. Nah, ha, kalau dia mari tegur, segera kita bangun, boleh. Satu rakan. Atau syarat kedua, kata ulama-ulama, tidak kita lakukan perbuatan yang membatalkan semayang. Seumpama makan. Seumpama buang air. Dan seumpama dengan yang lain. Neh, ha, ah, siapa kedai mamak tau? Baru <gulang>, segala -saya kata. Eh, Tik Imah, ini mayang tiga kat A'ah ni. mayang so. Dua keping oh, roti telur lah. Faham lagi? Oh, tu kena tambah tiga dah lah. Tambah pak dah lah. Dah ada tambah seri dah. Nah, ha, nah, dia kata masa apa? Dah makan minum kau. Oh. Nah, ha, nah, dia gitu. Tapi ulama-ulama kata kalau yang mari bagi tahu kita itu, kita yakin dah. Tapi hak mari kabur ke kita tu bilangannya mutawatir. Bilangannya ramai. Kalau mazhab kita mazhab Syafi'i lima orang dan ke atas. Ha, Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dan depan kita mari lima orang. Assalamualaikum Awak semayang tadi, suhu baru tiga. Kena tambah sikit. Lima orang mari. nah, <coughs> mana lima orang atau enam orang? Kan dah? Nak paling sikit lima orang. Milangan yang mutawatir. Nah, maka wajib kita tambah satu lagi rakaat. Kerana yang mari itu, yang melihat itu, bilangannya ramai. Tapi dengan syarat lima-lima orang itu, seorang yang juuh. Seorang yang salah dipercayai. Nah, jangan lima-lima itu -lima mak nisyak. <tessimut> Atau orang okay, <insya>, kan? Aku nampak empat orang, tiga orang. Ah, habis itu. nah, mu <tessimut> setimpi kuda nak tegur aku. Nah, nak lima-lima orang tu orang yang adil, orang yang nah, ha, nah, baik, orang yang saleh. Nah, ha, nah, nah, dia begitu. Atau dia kata Syekh Idris Marbawi masuk dalam hutang, dia tembok kijang. Bila dia tembok, pong, tembok kijang tu kena kijang, kijang pun lari. Dia kerja kijang. Kerja, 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 kerja. Didapati kijang itu mati di dalam air. Maka timbul syok di situ adakah kijang itu mati kena tembok atau lemah dalam air. Jadi bila syok, eh, dia datang subahah dah lah. Maka kata Syekh Idris Marbawi rahimahullahu ta'ala haram kita makan. Tak boleh makan. Dah bazir ya kalau gitu. Bukan senang nak tembok kijang. Senang tak senang, bazir tak bazir tu hukum je. Mau nak makan, makan. Tapi haram. Nah. Tak? <tuh> nah. Kita nak temu kijang, kan. Senang tak? Nah. Masuk dalam hutan kak, tiga hari. Nak jumpa seko apa je? Dada tembok, tembok, tembok. Kijang tu lari pah sungai dan mampu kerah dalam tim. Neh, Lagu mana? Dah boleh makan. Kalau dia mati atas darat, ada apa? Masalah ni dia, celuk celup dalam sungai. Kita nak tanya Kijang, Kijang mapuh dah. Kalau <laughs> hidup boleh tak? Kira tanya, mau mapuh lemah ke, mapuh kena tembok. Kijang kata tembak. Boleh tak? Kira. Nah. Ha. Ah. Jadi tak boleh makan. Hatta kata Syekh Idris Marwawi, rahimahullahu ta'ala, bercampur daging yang di sebelah, daging yang molek, dengan bangkai, bangkai, daging yang bangkai. Ia pergi campur. Nah, daging bila capur gok dak kita mana nak kena pasti. Nah, hak mana pakai, hak mana hak sedih sembelih. Pasal daging you supu you je. Nah, ini merah sama je. Jadi kalau begitu kena jangan makan. Tak salah Nah, yang mudah je. Dia dalam bab makan minum kita kena perhalusi. Orang Terengganu panggil kena beraluh. Dia tak boleh buat lebih kurang. Kerana bila sebut makan minum, kita ambil makan minum tu kita buh dalam mulut tu lah. Bila kita buh dalam mulut dia melibatkan perut kita, melibatkan tubuh badan kita. Nah, Nabi kata kullul min nabata min haram fannaru aula bi. Mana-mana daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka nerakalah lebih layak untuk daging atau jasad tersebut. Nah, Kena perhalusi sikit makan minum jangan buat lebih ke orang. Nak? Ha, ah, janganlah apalah bukan sama-sama. Eh jangan mai Ada kau orang bukan sama-sama ustaz. Sama, sama, eh, ah, ambil dulu hak ada ni. Sesok kita taubatlah. Jangan. Nah, <laughs> jangan buat bengong gitu. Nak? Ah, ataupun dia guna lagu mana? Eh, jangan. Ni rezeki, ni rezeki, ni rezeki jangan ditolak. Jangan ditolak ke balik otakmu. Mu nak kena tolak masuk dalam neraka ke, ke gua ni. Nah, ha, ah, betul rezeki jangan ditolak. Rezeki yang macam mana jangan ditolak. Rezeki yang halal, rezeki yang haram wajib ditolak. Betul tak? Ah, ha ni gitu. Mana lagi sejahat-jahat hamba? Iaitulah hamba yang mengikut akan hawa nafsunya dan lupa kepada Allah. Itu hamba yang paling jahat. Hamba jahat ni banyak. Pernah Nabi tanya sahabat-sahabat, Hei sahabat-sahabat tu, Mu nak tahu tak hamba Allah yang paling jahat? Sahabat kata, nak no, ah, ya Rasulullah. Golongan mana? Manusia macam mana jahat sisi Allah? Nabi kata orang yang suka menyebarkan fitnah. Nah, dan suka memecah belahkan saudara yang berkasih sayang dan suka kepada menyebarkan aib aib orang ni akhir zaman cukup-cukup banyak berlaku nah bagi yang nak mampu orang sebar aib orang nombor satu celak mata kira nak sebar aib orang Nah, nak kerja mati malam kaya nak tidur Dan lagi sebo Dan ni nak sebo mudah je Zaman dulu payah Nak, nak sebo pitnah sama dulu payah Kena cerita korang Nah, eh, kena cerita korang tu, kena cerita korang ni Lambat Sekarang ni, zaman sekarang ni mudah Duduk atas jadah boleh sebo fitnah Duduk dalam surau, dalam masjid Boleh sebab fitnah Dalam pakar piyuh, pakar sirbang Malik-malik ada sebab fitnah Lilik sirbang dah hati apa dia macam pelil, Sama besar dengan kolah juga <laughs> Nah ha, Malik-malik ada buka Facebook Taik fitnah ha, Ah macam-macam sebab orang itu, sebab orang itu, orang itu, betul tak? Ha, tekan poh je, ribuan boleh tengok. Bukan sekat, sekat, Takat boleh tengok, boleh share dia pula. Bila share, makin berkembang, makin berkembang, makin berkembang, akan dosa tersebut. Sebab itulah umat akhir zaman cukup-cukup ramai kat duduk dalam neraka Allah. Antara sebab dia, ni Nabi kata, jahatnya lidah. Dengan sebab jahatnya hati. Daya cakap cukup tangan yang menaik. Nah, Nama dulu nak siapa fitnah kena cakap kena karang cerita gini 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 lenguh got mula lain mudah tahi ya tak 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 Kalau benda tu betul dia panggil mengumpat. Nah, eh, kalau benda tu tipu, benda tu tidak betul, tidak benar, benda tu dusta dipanggil fitnah. Dua-dua ni -dua kata Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala dusta. kita Al-Yawaqit wal Jawahir fi Uqubah Ahlil Kaba'ir perangan Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala pada menyatakan dosa-dosa besar mengumpat ara panggil ziba tu tak fitnah dua-dua ni patak neraka ha nabi kata dosa mengumpat lebih besar lebih dahsyat Asyadu minaz zina Nah, lebih dahsyat daripada berzina. Sahabat kata, Ya Rasulullah, dokang gitu pula. Neh, dokang ngumpak besar pada berzina. Bukan berzina besar ke? Berzina memang dosa besar. Tapi lebih dahsyat mengumpak. Kerana apabila seseorang itu berzina, dia bertaubat kepada Allah pada hari yang sama, Allah Ta'ala terima tawabat dia. Tahu tak? Walau dok pakai seluar, walau dok buang kondong. Faham tak? Taubat tu. <tabak> nah, ha ah, nyanda anak lelaki tu, hak puan pun nyanda di bucu kata, eh aku nak taubat pada Allah dah tak boleh dah, buat kerja gini dak baik pada. Tu nyah lelaki. Nah, ya Allah aku dah taubatlah, ya Allah. Taubat sungguh-sungguh bukan main-main punya. Sungguh-sungguh. Nah, Allah terima. Walau dok pakai seluar. Tak tahu, ke luar. Tak. Ha, dah luar duduk di mana duduk, duduk atas kipas luar. <tik> <tik> nah, kan lah, kan lah. Ha, nah, ganah dak ganah. Ha. Ha, kala mengumpat Allah dak cukup dengan taubat, dia kena minta maaf nu. Faham tak? Kena minta maaf dengan orang yang hak dia umpat. Kena minta maaf dengan orang yang fitnah. Kalau orang itu duduk sebelah rumah kita, Kena pergi rumah dia Ketuk pintu. Assalamualaikum. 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 Nah. Bila dia keluar, saya minta maaf. Saya kata kau begini, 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 begini. Ha tak? Kalau dia kata saya halal, kita taubat pada Allah. Baru Allah Ta'ala padam dosa kita. Masalahnya orang yang kita upah itu duduk di mana? Kita kena ada rumah dia. Kita pernah jumpa dak dengan dia? Dak pernah jumpa. Rumah dia pergi kita tak ajing lari. Jabat salam pun kita tak pernah, betul tak? Tiba-tiba kita pergi fitnah dia, kita pergi umpat dia. Nak cari di mana rumah dia? Nung dia pergi umpat ulama Dia pergi fitnah tok guru. Rumah tok guru dia dak pernah bijak, betul tak? Tiba-tiba kata tok guru gini, tok guru makan rasuah, makan duit haram, gini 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 ni. Munak minta maaf, bila ni tok guru? Nah, nak minta maaf bila dengan alim ulama. Eh, ini susah kita. Dosa kita banyak dah. Dosa bini kita, kita tanggung. Dosa anak-anak kita pun oh, berselera tabak sekali. Lagu mana kita nak tanggung hari akhirat. Nak pergi ke watak batang tekak kita. Dosa kita fitnah kita umpak alim ulama. Tak Ha? Eh, Belajarlah. Mari duduk dalam majlis ilmu insya-Allah kita akan jadi baik. Jadi baik ya. Ha? Hak jahat-jahat tu pasal dak duduk dalam majlis ilmu sebab tu jadi jahat. Nah, ha. Dah tak masa dah kena jadi baik dah kita. Neh, jadi watak baik pula kita. Lama dah kita pegang watak jahat. Nah, kita kena pegang watak baik dah kerana kita hala ke balik dah nak menuju Allah Taala, nak jumpa dengan Tuhan dah. Nah, orang lain jumpa dengan Tuhan bawa kebaikan takkan kita nak bawa jahat kita, nak bawa dosa kita nah. Ha, ah, dia gitu. Jadi sesungguhnya Allah Taala suka kepada keindahan. Takabur itu Nabi kata batarul haq, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, menghina akan manusia. Dalam kitab Bahru Mazi juga dia ada sebut ciri-ciri orang yang sombong dari sudut percakapan dia nah dia ada ciri-ciri dia dari sudut mata dia nah mata orang sombong ni lain like. dia akan tengok orang yang dinak hina tu waram tunas orang yang dinak hina tu dengan pandangan yang jelek pandangan kehinaan itling gitu nah macam orang-orang orang-orang ada jawatan nah dia nak hina orang-orang bawah hang dia. Dia nak hina orang-orang miskin. Nengok mata dia. Kan lain? Mata dia lain. Percakapan dia lain. Dan kemudian kata Syekh Idris Marbawi. Saya cara berjalan pun lain. Cara berjalan orang yang sombong lain. Dia panggil perjalanan ni. Cara berjalan ni. Tabah taro. Jalan macam orang sombong ni gini. Jalan macam gangster. Neh, ha, ha, nampak? Kita tengok orang gesture gangster kan. Neh, jalan dia guna. Oh, dia mengepukkan kang tangan di gitu, kemudian dada di wak congok gitu macam gayang yang serama. Nah, dia pun jalan gitu. Betul lah. tak? Ah, Itu perjalanan contoh perjalanan cara berjalan orang sambung. Dia panggil tabakh taro. Itu jalan. Ini. Tu contoh. Ha, ah. Ha. Nabi pernah tegur sahabat jalan begitu. Nabi kata cara berjalan seperti ini dibenci oleh Allah. Melainkan di dalam peperangan. Ha, dalam perang boleh jalan begitu. Dalam macam orang pahlawan. Jalan macam orang gesta. Dalam perang dia boleh jalan. Ada pun jalan nak pergi syurga, gini tak boleh. Ha, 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 Nah, ha, perang tak apa, nak pergi berjihad tak apa. Kerana bila kita nak pergi berjihad, nak pergi berperang, nak pergi memerangi musuh-musuh Allah, kita berjalan gini menunjukkan kehebatan. Dia lawan mesti kena jalan gini betul tak? Macam jalan pendekal Ah, macam Tony ja. Kan? Ha, lain kan jalan betul tak? Aa, hero hero mesti lain jalan. Betul tak? Macam cerita keling. neh, ha, ah, cerita keling kan. neh, Oh, orang jahat something. Dia bahang habis orang kapung. Lah sekali hero pun tu, babe. Betul tak? Bila hero keluar, orang dipuat main muzik. Ha, like muzik tu. Lepas tu jalan pula hero. Ha, ha nah. nah. Genus spek hitam pun semua. neh, ah. ha. Amita racang tapi kita tanya, oh hebat, hero mari dah, hari mari dah. Betul tak? Ha. Dah kan hero keluar tu nunduk macam ke bapak tak tahu, dak munasabah pula. Neh, dia kena ada action sikit. Tak jalan gitu dalam peperangan diharuskan. Psikologi untuk musuh tengok, eh oh hebat ah. Kan? Nah, menggerunkan musuh, menakutkan musuh. Nah, eh, Cara jalan tu dia ada impak tu. Dia ada apa benda ni? Efek tu. Nah, lepas tu dalam perang dia, dia haruskan mewarna rambut dengan warna hitam. Boleh? Dalam perang. Kalau masuk perang tu, umur 60 lebih tau. Nah, rambut-rambut putih lepuk ada tiga orang wanita. hitam. Jadi boleh diwarna dengan warna hitam kerana nak pergi perang. Supaya apa? Mengambui mata musuh. Biar musuh tengok, Allah! Muda-muda saja. Kagak-kagak ni kalau kita macam umur tujuh belah je. Dah rambut hitam pada tujuh puluh satu. Faham tak? Nah. Ha, nah. nah, dia gitu. Dalam perang boleh. Ha, nah. ha, nah. nah, dia dalam perang serba boleh. Menipu pun boleh dalam perang. Ha? Ha, waktu kena dengan si. Allahu Rabbi. Kemudiannya kalau kita melihat pula kepada cerita Nabi Allah Adam alaihi Dengan Iblis la'natullah jelaslah kepada kita bahawa Allah Taala telah mengusir iblis dari dari dalam syurga oleh kerana sifat takaburnya di mana ia tak mahu mengikut perintah Allah Taala supaya sujud kepada Nabi Adam AS Allah Taala mengatakan kepada iblis fakhruj minha fa innaka rajim maksudnya maka keluarlah engkau daripadanya yakni syurga atau langit maka engkau adalah orang yang terkutuk. Nah, surah Al-Hijr ayat yang ke-34. Jadi sifat takabur menyebabkan iblis terusir dari tempat kemuliaan yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Iblis diusir dari syurga atau menurut pendapat sebahagian ulama diusir dari atas langit lihat tafsir jalan lain pada tafsir ayat yang kita sebutkan di atas adalah dari kerana takaburnya takaburnya iblis. Neh, kok mana tu? Wa idh <tuh> qulna la iwad qulna lil malaikati isjudu li illa iblis. Neh, Allah Taala kata ketika mana kami yakni Allah menyuruh akan hamba-hamba nah sujud kepada Nabi Adam semua sujud. Yani semua malaikat sujud kepada Nabi Adam. Illa iblis, malaikat natang iblis. Neh, pasal apa dia tidak mau sujud? Aba wastaghar. Dua sifat. Yang pertama aba, dia panggil babi. Ataupun dia lawan perintah Allah. Neh, kerah balu. Wastaghara dan takabbur, sombong. Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu minat tin. Deh. Hei Tuhan, membuat aku daripada api, ada pun membuat jenis makhluk manusia daripada tin. Tin ni mana tanah, bukan buah tin. Neh, hey, daripada tanah. Dakang tanah yang begitu hina aku nak suju, aku nak tunduk hormat, ada dak munah sapa? Pakai ayat munah Yang zaman dulu ni, pakai ayat tak munah sapa, munah sapa, munah munah Nah, lalu pakai dah tudung ni zaman bila? Nah, pakai tudung, pakai tudung ni orang Arab. Pasal orang Arab ni kuat set. Nah, orang zaman ni tak kuat set. Orang zaman ni mati pucuk belaka. Nah, ha, ni tak akan daya pakai tudung. Nah, ni ayat-ayat orang, -orang bodoh ni. Ha, nah, ikut munah habah, tak munah Mana boleh, Quran ni mana boleh ikut pala otak kita? Nah, Tafsir Quran guna kepala tak sedia tekek masuk dengan aku. Kita bukan ahli jangan tafsir Quran. Kita bukan bidang agama jangan memandai-mandai cakap hak agama. Lain ni banyak sangat alim ulama yang tidak diiktiraf jadi alim jadi ulama. Dalam sedap-sedap jadi alim ulama dia. Neh tegur komen dalam Facebook gini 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 gini, gini. Allahu rabbi. Tak takut ke kita? Nah, kalau kita komen bak enjin jet, nah bak motor bak karburetor boleh tahan kira tu pun pameh marah. Nah, marah dia pameh, Eh, mu pandai baik ke aku dak pandai tapi aku rasa gini kau rasa. Nah, ha, mu main rasa-rasa gitu. Tu baru bak motor, tu baru bak kereta, tu baru bak enjin kenderaan. Dan ni bak agama. Yang menentukan syurga ataupun neraka. Agama. Nah, ha. Macam-macam ni, cleaning orang-orang yang sombong. Tambut semayang lah. Kalau dak kosong dak semayang berat menandang sungguh. Nah, dak kosong jangan semayang. Ajaran daripada mana? Nah, dak kosong jangan semayang. Peti ayat Quran Fawailul lil musalli Alladzina hum an salatihim <tik> sahun Masuk neraka lah orang yang semayang Orang yang lalat semayang Jadi kalau mu lala semayang lalat. Baik dah ya semayang Pasal kalau semayang juga dalam keadaan lalat. Masuk neraka ke? Kepala otak mu Berdia jauh tu kena pandang kita Kena belajar Kena erti Fawailul lil musalli masuk dengan ke betul dah. Alladzina hum an salatihim. Ada an tukang situ pada bukan fi salatihim. Kalau fi salatihim baru khasyuk. Ni an salatihim daripada semayang. Mengenai semayang. Lala mengenai semayang. Bahan lara tentang semayang. Bukan lala dalam semayang. Da lala dalam semayang. Semua kita lala tu tak? Semua kita nak kosok ke ada sini kosok ada? Kosok sini semayang. Cakap tangan kita nak selfie lagi. Ada lah ke? Ada mana ada orang kosok? Neh, kosok tiga saat. Lepas tu <tutuk> tak ada dah lah. Terpapah habis. Nah. Uh, ah, orang ni mahal makan roti kanan. Orang ni misu. Orang ni duduk depan apa? Nah, Ah, uh, depan TV. Tu tak? Ah, tak ada dah. Ada orang kosok. Tunggu. Pasal barang kosong ni barang payuh. Barang susuh. Neh, tapi itu bukanlah menyebabkan kita tidak semayang. Kerana kalau dah semayang, garanti duduk dalam neraka. Nak baca Quran, masalah kagum fi saqar. Berapa kali nak baca ayat? Berapa mengamal duduk dalam neraka saqar ini? Jawab puak-puak neraka hak kena panggang jadi ayam masuk. Jadi celuk tepung ramai-ramai ni. Qalu dijawab ramai-ramai ni lam nakum minal musallin. Atas dunia dulu kami dak semayang. Bukan kami dak kosong. Kami dak semayang tu. Batu kami jadi ayam rutin dalam neraka. Neh. Ha, nah, jangan pakai buah-buah gitu akan merosokkan akhirat kita. Nah, ha. semayanglah. Nah, dirikanlah semayang. Khosyok khosyok anugerah daripada Allah. Wa awa akimi salat Dirikanlah sembahyang untuk mengingati akan Tuhanmu. Mana mu nak ingat ke Tuhan? Mu nak dapat khusyuk? Mau nak dapat kelazatan, semayang lu. Bila mu semayang, mu bersungguh semayang, nak, ha, aku beri kekosokan. Aku beri kelazatan. Aku beri mu satu perasaan. Aku campur dalam hatimu, berasa sedap, berasa manis, berasa seronok beribadah. Tapi nak dapat keseronokan, kelazatan, kemanisan, kekosokan itu, semayang lu. Nah, Eh kalau tak semayang lagi mana nak rasa? Kena buat dulu. Kalau nak makan durian, kena cekoh dulu. Sebelum cekoh, kena beli dulu. Sebelum beli, kena start motor dulu. Sebelum start motor, anak poci pula masuk dalam. Macam-macam. Ha. Nak mulih ke rasa isi durian tu? Nah, ni nak rasa kemanisan, kelemokan isi durian di 24. Nah, <coughs> musangking. Tapi nak duduk rumah je, hamba tak ambil pergi beli, nak nanti orang suap buah dalam mulut. Pergi nak suap pun. Kita kena berusaha. Nah, kita kena bekerja. Kita kena berpenak lelah kerana kita ini hamba Allah. Kita buka toke, okay. kita hamba Allah. Jadi hamba kita kena buat ha? Setara Nabi yang siapa bekok, tumik-tumik. Betul tumik. tak? Ha, kan Nabi tengok Nabi. Aisyah tengok sendiri Nabi. Kaki Nabi lagu mana? Siapa bekok? Tumi. Nah, Tumi ni bekok. Aisyah kata, Ya Rasulullah, mayang sikit-sikit, sudah lah. Nah, muka ahli syurga dah. Nah, ni pun nebang-nebang, doa lalu siapa bekok tu? Bekok terus kaki. Kita bekok kaki, gauk. Nah, ni bekau kaki, diri lama. Kita semayang orang terawih 20 rakaat. Ha? Imam baca lama dah orang bekak dah kaki. Dah, pasal apa? Sekejap baru. Nabi berdiri lama mana? Siapa sahabat-sahabat taubat terus tak mau semayang belakang Nabi. Dah lama ingat? Betul tak? Dah kelah-kelah Nabi ada semayang, ada rokok, ada sujud. Betul tak? Nah? Dah kita dah akan kelah pada Nabi pula. Ha? ah ha, ni contoh-contoh orang-orang yang kita kena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya di antara kesombongan dia ada tiga peringkat. Sombong sampai tahap lawang Allah. Sombong sampai tahap yang kedua lawang Nabi. Sombong sampai tahap yang ketiga sombong sesama hamba Allah. Dengan ulama, dengan orang soleh. Sombong sampai tahap lawang Allah contoh macam Firaun. Contoh macam Raja Namruk. Raja Namruk ni sombong tak sombong. Dia siapa nak perang dengan Tuhan. Nah. <laughs> nak perang dengan Allah Ta'ala. Allah Rabbi. Dia ingat Allah Ta'ala ni macam kerajaan Cina. Oh. Nah. <laughs> nah. Boleh tembok, boleh apa. Nak lawan Tuhan. Bodoh tak bodohnya Raja Namruk. Begitu juga dengan Perang. <laughs> Datuk Pak Tinggi Perang. neh. Siapa mengaku Tuhan kerana kesombongan melampaui batas. Tu contoh-contoh orang yang sombong. Contoh orang yang sombong yang kedua, nah, eh hak tadi ke, eh, apa, paling paling hebat tu. Siapa Tuhan pun ni nak lawan. Yang kedua dengan nabi-nabi. Tambuh ikut nabi. Pasal apa tak mau ikut nabi? nabi. Dikatakan nabi-nabi sama macam kita kau. Nah, mana, Nabi manusia ke? Sama macam kita makan minum semua. Dan kita naik ke wab dia. Nah. Dia nak Nabi ni di kalangan malaikat-malaikat. Yang -malaikat. ada kuasa luar biasa, yang betul hebat, yang betul luar biasa, yang ada sayap gitu bini. Dia nak gitu Nabi. Ini golongan orang yang sombong. Sehingga lawan pesuruh-pesuruh Allah. Nah. Ya, nah, tak boleh percaya ke Nabi. Tak boleh dengan Nabi. Tamu ikut hadis-hadis Nabi. Ha ni orang yang sombong juga. Dan yang ketiga, sombong ni ramai. Sombong sesama makhluk. Nah, ha, termasuklah orang yang sombong sama-sama makhluk ni. Sombong. Nah, jumpa dengan orang tak beri salam. Orang beri salam tak jawab. Ni sombong ni. Pst. Nah, bila tembung dua kereta, orang pun beri laluan. Dia boleh lalu. Patut akak tangan. Ha. Nah, Ha huh, wak dok wak dok gitu macam lembu kenyang. Nah, memboleh lalu. Patut kawan ni dah alih dah kereta tepi memboleh lalu. Nah, akak tangan ha, nah. atau senyum ke boleh tahan kira atau ping, mana terima kasih lah pasal mu ya ku lalu Kalau mu ndak wi lalu ah, siapa kesok kita duduk gini ngam-ngam. Betul tak? Aku oleh kerana mu lalu aku cak terima kasih. Nah, Tanda aku ucap terima kasih. Oleh kerana lewat dah nak pergi kerja. Rakan aku nak jatuh cermin. Pengin sudah ha. Okey Dah Dah ramai, ramai, mana wakdah hari tu. Ha. Ha. Ni. Kawan ni susu hang pusing kereta. Sikit lagi ngelokan. Ni. Mu mulih lalu. Nak. pengin Terima kasih ha. Ni apa benda. Muka jahat dah. Macam apa muka. Ha. Ha. Ah. Jangan sombong lah. Kan? Dari depan ni orang kata, Esok dah mati ke? Betul tak? Orang menteri-menteri mati. Nih. Orang kapung mati. Raja mati. Semua mati. Esok sombong. Lailah bila kita mati ni, kata ulama'-ulama' kita ni, tak tanang dalam tanah. Diterbangkan ke langit, boleh tak? Kira. Nih. Sama saja bila kita mati, sama dengan orang miskin, sama dengan orang kapung juga. Tanang dalam tanah. Betul tak? Nah, ha, letak dalam keranda. Keranda pula bukan kayu candang, bukan kayu cinga, kayu kapur Tengah tempat tu ia lapik ni daun pisang dah pula. Betul tak? Sini dah lapik daun pisang tau. Belah belum tengah ni lapik daun pisang. Nah, Ah, ha, api daun pisang Mana kesudahan kita jadi macam lebak pisang je. Ya? Nah, nah, no, no. lebih kurang nasi dagang je. Ya? Neh, durian 50 sen sebuku. Nah, ah, ha? lebih kurang dah pisang ya? lapik Allahu Rabbi tu. Kain kapang tiga lah. Tak ada puang lima lah. Buku, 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 buku. Nah, kalau buka kain kapang tu mayat pakai baju benda. Mayat tukang kapang ambil kain kapang kau buat baju. Ambil guting siap. Buat lubang sikit baru tarik. Masuk pala. Neh, tak ada jahit tepi pun. Rasa kata nak sulang. Nah, jahit tepi pun tak ada. Neh, buat lubang-lubang gitu pun. Berak boleh masuk, dah gerak Neh, Ah, seluar seluar pun. Nah, ah, bukan kata dua mah. Bukan lima lima, bukan pala kain. Nah, ah, sama dah sama sama wap pergi Gi tengok menteri mati yo. Gi tengok esko mati, ahli parlimen mati, raja mati, sama orang kampung aja. Mati dengan air, air pai, air pai. Bukan buai pai tu, jiru banyak. Patutmu hebat sangat, sombong sangat masih hidup hari itu. Bapa guna air paik. Nah, kurang-kurang air syiga. Nah, <tuk> Nah, siapnya telah katak pun dalam. Lepas tu jiru mayak. Eh, kau ada jiru mayat dengan air syiga eh? Eh, mayat kelah bah. Kan barang-barang punya orang ni eh, masih hidup ni. Eh. Nah, dia bawah sikit daripada fir'aun dia. Nah, air sirap apa? Ha, munang sabah tak? Air baik sahaja. Sama je. Tak nak sambal ni. Tanang dalam tanah. Lah. Betul tak? Dah beza benda. Beza bila dia jumpa dengan Tuhan. Thummalatus alunna yawma izin anin na'im. Allah Ta'ala akan tanya tiak-tiak seorang tentang ni'mat yang dia ha? beri. Nekmak muda, nekmak gagah, nekmak harta. Neh. ah, nekmak kaki. Allah Taala tanya belaka. Ya, pakak-pakak jawab. Mu hari tu aku boleh berjalan itu Tak daripada kecil siapa ke besar, daripada umur 5 tahun, daripada bali 15 tahun, 18 tahun, siapa ke mu mati umur 60 tahun, mu boleh berjalan, mu berjalan pergi di mana? Allah Taala tanya. Ha, jawab. Berapa tahun pergi masjid? Berapa tahun pergi rumah aku? Kata Allah Ta'ala. Ha, kita jawab. Orang ha, pergi tedang pergi tiga hari. Ambo pergi tiga hari je. Ha, orang tedang kau pergi tiga hari. Nah, dah berpuluh-puluh tahun lagi. Allahu Rabbi nak jawab macam mana. Nah, mu aku beri harta sekian, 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 sekian. Mu belanja kau mana? Mereka tengok orang susah, mu tolong tak? Allahu Rabbi. Jangan jangan ingat harta tu milik kita. Dia ada ada bahagian-bahagian juga. Tengok-tengok saja orang miskin. Adik beradikmu susah berapa muda tolong. Dalam bankmu bukan ada 30 ribu hari tu. Apa nak bayar sikit. Nah, dak tolong dia. Dia nak makan minum pun tak ada piti. Apa pun nak tolong? Bukan nak Bukan dia kakak tak kandungmu. bukan dia anak dara mu. Eh. Apa nak tolong dia masih dia susah. Ha, Allah, oh Rabbi, kita nak jawab macam mana? Kita boleh gaji. Ha, kira nak makan minum anak bini kita. Ya? Boleh gaji. Ha? Di mana mana ni? Yang? Ha, anak ni kita makan ni. Ha? Lengcok. Kak ni, menatai, menatai. Nak? Nah, dah <laughs> nah. mu nak makan kak menate ke mu nak, nak nak makan kak menatang ke tak ada masalah. Tapi biar orang susah kita tolong. Nah, Anak menganak kita susah, adik kita susah, mak dara kita susah, betul tak? Mak ayah kita susah, kita tolong. Tu baru orang dia panggil. Ni, ni gaji 3 4000 ribu saka. Mak ayah duduk kepung Oh, Allah Rabbi makan nasi, lauk kicap, makan nasi, lauk ikan keri, makan nasi tak ada kurah. Betul tak? Ramai mana ada anak-anak jenis, dia panggil anak beruk dia panggil. Nih, ni, ini ndak cara kepada mak ayah. Ha. ha. Kita boleh ambil iktibar juga lah kematian apa benda ni. Kau baru ni. Kau buat Ah, ya. Puak-puak raja lawak dia tahu kan. Nah. Ah, ambil iktibar pengajaran. Nah. Ah, dia bukan orang maksa. So. Nah. Dia bukan tu guru. Betul tak? Ah. Nah, tapi dia punya amalan dia, kita boleh tiru. Macam apa? Dia telah meniru amalan sahabat-sahabat. Amalan Rasulullah SAW. Iaitulah kuat bersedekah. Itu. tu. Nah, ha, kita boleh tiru ha, lah. bagus dia. Kalau bagus bagus lah. Nah, arti-arti ni ada bagus dia kau. Hak bodoh dia ada kau. Nah, ha dia gitu. Jadi jenis-jenis arti-arti hak bagus-bagus ni kita boleh puji ah. Ha. dia, pemurah dia, betul tak? Ha. Abang ni cerita lagu mana? Abang dik dengar. Nah, ha. Siti kedai belanja. Ha. Ha, makan dekat satu kedai mamak Nah, ha, nah, kata adik dia, dia belanja suci kedai. Nak kedai mamak, ayah kedai mamak. Kedai mamak jaga ada tiga empat uti meja. <laughs> nah, ha, nah, apa penuh jalan eh, meja. Nak balik siapa atas di beida, meja ni meja-meja. Nah, ha, dia pergi bayar bi kat seribu kata habis. Nah, ha, bagus ah. Kan? Tu terbaik. Nah, sedekah yang hebat, sedekah yang terbaik. Ada orang kata tu, betul, dah ustaz, dah yang banyak piti. Eh, jangan kata gitu. Ramai ramai orang yang piti banyak? Ramai ramai yang orang yang kaya kaya tapi bergaduh, tapi kedekut. Betul tak? Kan masalah ada kata banyak piti berkayuh kan? Masalah hati. Kalau dia murah hati, murah tangan, dia boleh belanja. Nah, kita boleh tiru lah. Nah, ah. Dah kita bukan sutir kedai nak bayar. Sutir meja bergaduh. Seti meja Ada tiga orang makan Seti imam, seti bila, tak siap Berarti cana, kosong je Kau telur Nak? Haa, batuk belanja Seti imam minah air apa semua Dah Nah, eh, eh, eh dia tengok jam Eh, ambil balik dulu lah. Nah, haa Dia pergi kat kaunter Seti imam kata Haa Wah, susah-susah so -so -so -so, Ini bayar kereta kita Nah, ha, rupa bukan dia bayar ke belaka Dia bayar ke dia Dia kat kaunter kira Nah, kaunter kata no, Tiga orang Eh, tak, tak, saya seorang saya tak oh saya roti kosong saya. Mana? <laughs> <laughs> nah, habis tiga dia. Dah nunggu dua orang tiga orang dia. Oh, Tu mampu dia ha, baju diri dia tu. Lagu mana kita? Nah, jangguk sama lebangau sama ladik kat aku nak mampu. Nah, ha jadi benda-benda macam ni lah kita kena praktik dalam hidup kita. Kita dengar-dengar dah nak cuma nak beramal. Hak dak dengar lagi dia kena berusaha lawan haba nafsu dia untuk mendengar perkara-perkara agama. Kita hak dengar-dengar dah kita kita beli dah beramal. Ha? biar um, ya mudah-mudahan. Allah subhanahu wa ta'ala nah, anugerahkan kepada kita kelebihan. Sebagaimana kelebihan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengamalkan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala alam kita berhenti sini kita taklima aulad dah dang sekarang. Nah, ya kita baca pada kuliah yang akan datang pula. Eh, aa, jadi sebelum kita tutup majlis pada malam ini ada satu pengumuman iaitu lah kutipan derma pada malam ini insya-Allah kita akan salurkan kepada sekolah agama Al Irsyad di Balut Kuantan. Jadi siapa-siapa yang berhajat untuk memberi sumbangan maka boleh meletakkan sumbangan tuan-tuan dan puan-puan dalam tabung yang kita sediakan insya-Allah. Mudah-mudahan sumbangan kita semua ini aa, mendapat aa, ganjaran daripada Allah. Subhanahu wa taala bakal menolong kita pada hari akhirat apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala nanti insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zayyinna bi zinatil Quran wa akrimna bi karamatil Quran. وشر بشرفة القرآن وألبسنا بخلة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل وعذاب الآخرة بهرمة القرآن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله